Sunway Reit Management Sendirian Berhad menyasarkan untuk meningkatkan nilai hartanahnya kepada RM15 bilion pada tahun kewangan berakhir 30 Jun 2025 di bawah inisiatif Transcend 2025. Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Jeffrey Ng Tiong Lip berkata, buat masa ini nilai hartanah syarikat itu berjumlah RM8.05 bilion yang diuruskan menerusi 17 aset. Jelas beliau, sasaran itu akan dicapai melalui pelaksanaan pelbagai strategi termasuk mempelbagaikan lokasi hartanah di dalam dan luar negara. I think it's too premature to at this moment be very, very specific on which country that we are going for. As I said again, when you enter into a new market, you know, there are legal implications, there are, you know, so many regulatory type of implications that all I can assure you to the media here is that we are studying into the so many different types of structures and exposures. So beliau berkata demikian selepas mesyuarat agung tahunan taklimat mengenai hala tuju syarikat itu di Petaling Jaya. Inisiatif Transcend 2025, TC25 antara lain mengandungi pelan tindakan strategik bagi memanfaatkan kepelbagaian Sunway Reit dan menetapkan matlamat jangka sederhana dan aspirasi menjelang tahun 2025.